Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita belajar pelajaran tasawuf. Sambungan daripada tajuk takut kepada Allah, yakni al-khauf. Di mana tajuk ini lama sudah tani pelajari. Ada baiknya kalau kata ni mengulang sedikit tajuk ini. Okey, kita lihat sana pengertian takut kepada Allah. Takut kepada Allah, hati merasa gemetar. Hati kita ni akan merasa gemetar. Macam orang takut lah, namanya takut ni memanglah katar-katar hatinya gemetar dan kecut terhadap kebesaran dan kekuasaan Allah SWT, serta takut akan kemurkaan Allah SWT. Itu maksudnya takut kepada Allah Ta'ala. Macam kata ni umpama seperti kata ni melihat hantu. Macam mana takut kamu tu? Tu umpama takut melihat hantu. Ni takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takut pada Allah Taala ni ada beza dengan kata ni takut kepada makhluk lain. Kalau Allah Ta'ala takut ke tani tu, tani tahu, tani terbayang sudah kekuasaan Allah Ta'ala tu lebih besar, lebih besar daripada segala-galanya. Di mana dalil firman Allah dalam surah Al-Anfal ayat 2, di sana yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang benar beriman itu ialah mereka yang apabila disebut nama Allah, sebut nama Allah, ya gementar hatinya, takut. Terklik ya, asal sebut nama Allah tu terasa dia takut dia, pasal dia kembali mengingati Allah tu, kembali ingat akan azab Allah tu ya, hatinya otomatik dia gementar. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, bertambah kuat iman mereka dan hanya kepada Tuhan mereka sahajalah mereka bertawakal. Apatah lagi kalau mendengar ayat-ayat suci Al-Quran, bertambah-tambah kuat dia imannya. Artinya datang keinsafan itu, datang takutnya itu kepada Allah Ta'ala. Mendorong rasa kata ni takut pada Allah Ta'ala, yang mendorong kata ni supaya takut itu sifat iman kata ni, kepercayaan kata ni kepada Allah Ta'ala. Yang kedua, kata ni mesti mengenal, kenal dan mendalami sifat-sifat ketuhanan itu. Seperti mana yang cikgu pernah beritahu, sifat wajib, sifat mustahil, sifat harus bagi Allah Ta'ala. Ada berapa semuanya tu? Ada 20 wajib, 20 mustahil dan 1 harus. Kemudian mengenal, kenal dan dalami kekuasaan dan kebesaran Allah SWT menjadikan segala alam ini. Kata ni dalami macam mana bumi yang dicipta, macam mana tumbuh-tumbuhan, gunung, semua tu kata ni dalamilah, mengenai dengan azab neraka, macam mana usulnya di syurga. Kita mesti dalami perkara-perkara ketuhanan itu. Jangan setakat guru menerangkan saja, tapi lepas satu sudah dia kamu kajilah, kamu lihat arah buku-buku kah, kamu lihat arah internet kah, macam mana, tanya lagi arah kawan-kawan kah, cikgu-cikgu lain kah, macam mana, kita ni mendalami kekuasaan dan kebesaran Allah tu supaya tani lebih tahu lagi. Itulah rasa mendorong kita ni takut kepada Allah. Okey, manfaat adanya perasaan takut kepada Allah Ta'ala, yakni al-khauf. Manfaatnya, yang pertama, manusia akan lebih berusaha. Faedahnya, kita ni takut akan Allah Ta'ala tu, kita ni akan lebih berusaha lagi menjaga dan memelihara diri kita ni daripada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, manusia akan mengerjakan segala suruhan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan meninggalkan segala larangannya. Itu faedah kenapa kata ni takut kepada Allah Ta'ala, supaya kata ni sentiasalah mengerjakan apa yang disuruhnya tu, dijauhi, tinggalkan segala apa yang Allah larang itu. Okey, untuk hari ini kata ni belajar
tajuk kecilnya lagi, kelebihan orang yang takut kepada Allah Ta'ala. Apa kelebihannya kalau kata ni takut kepada Allah Ta'ala? Kelebihannya ada 4 perkara. Yang pertama, Allah SWT akan mengurniakan petunjuk, yakni hidayah. Siapa yang takut kepada Allah Ta'ala tu, maka Allah tunjukkan hidayah. Macam mana tu? Cuba lihat sana keterangannya. Ia akan mendapat pimpinan dan bimbingan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sehingga ia mendapat kemudahan dalam berbuat amal ibadat dan taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Artinya kalau orang yang takut akan Allah Ta'ala ni, kelebihannya Allah akan bagi petunjuk ke dia, supaya ia ke jalan yang lurus. Allah pimpin ke dia, Allah bimbing ke dia, untuk ia memudahkan ia beramal ibadat itu, untuk memudahkan ia menambah lagi pahalanya, supaya taat lagi kepada Allah tu. Allah bagi petunjuk. Kalau orang itu benar-benar takut akan Allah Ta'ala, itu kelebihannya yang Allah bagi. Yang pertama tu, baru yang pertama. Kemudian yang kedua, Allah SWT akan mengurniakan rahmat. Rahmat ini kebaikan, di mana bagi orang yang takut kepada Allah Ta'ala, kelebihan yang kedua Allah bagi ialah ia akan mendapat balasan kasihan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah akan kasih siapa yang takut kepadanya tu. Dan yang seterusnya mendapat berkat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah akan beri keberkahan kepada orang yang takut kepadanya. Mendapat kebahagiaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Artinya hidupnya akan dibagi kebahagiaan oleh Allah Ta'ala kalau ia rasa takut kepada Allah. Dan mendapat faedah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di mana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Al-A'raf ayat 154 yang berbunyi, yang bermaksud petunjuk dan rahmat untuk orang-orang yang merasa gerun kepada Tuhan mereka. Artinya dalam Al-Quran pun ada menyebut di mana kelebihan orang takut akan Allah Ta'ala tu, maka Allah akan bagi petunjuk dan rahmat kepadanya. Ni kasihan, Allah akan bagi keberkahan, Allah bagi kebahagiaan, Allah akan bagi mendapat faedah yang baik-baik dalam hidupnya tu. Kemudian kelebihan yang ketiga yang Allah bagi kepada orang yang takut akan Allah Ta'ala ni, Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengurniakan ilmu atau ilmuwan. Ia akan mendapat ilmu pengetahuan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang digunakannya untuk berbuat amal ibadat dan taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan digunakannya untuk perkara-perkara yang berkebajikan. Allah akan bagi ia ilmu pengetahuan yang berguna, yang baik, supaya dapat melakukan amal ibadat itu. Artinya ilmu yang dipelajarinya tu, ilmu yang ia dapat itu, ilmu mengenai dengan untuk untuk memperbaiki diri kita ni, untuk menambahkan, menopap amal ibadat kita ni, supaya kita ni lebih taat, lebih beramal lagi kepada Allah Ta'ala tu, dalam perkara yang berkebajikan tu. Jangan kita ni dapat ilmu yang indah baik. Ilmu yang baik ni Allah bagian ni, itu kelebihannya siapa yang takut kepada Allah Ta'ala. Di mana firmannya dalam surah Fatir ayat 28 yang bermaksud, sesungguhnya yang takut kepada Allah di kalangan hamba-hambanya hanyalah ulama. Artinya orang-orang yang takut kepada Allah Ta'ala tu orang-orang yang berilmu. Ulama tu orang-orang yang berilmu. Siapa mempunyai ilmu, banyak ilmunya yang dipelajarinya, maka ia akan takut kepada Allah Ta'ala. Ilmu mengenai dengan ketuhanan dah, macam mana kekuasaan Allah itunya, macam mana azab Allah Ta'ala itunya kalau kita ni berada di neraka, apa Allah bagi. Artinya di sana ia dapat gambaran, ada orang rasa perasaan takut itu kalau sudah ia mendalami ilmu-ilmu tersebut. Dan yang keempat ialah Allah SWT akan mengurniakan keredaan. Artinya dalam diri manusia mesti ada sifat reda. Jadinya kelebihannya orang takut itu, Allah akan bagi sifat reda ni. Allah SWT menerimanya dengan kesukaan
di mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Bayyinah ayat 8, Allah reda terhadap mereka dan mereka pula reda terhadapnya. Artinya apa saja Allah bagi, dugaan ke apakah kata ni mesti reda. Artinya Allah sudah tanamkan sifat reda tu kepada diri seseorang itu. Kalau ya takut kepada Allah Ta'ala. Itu kelebihannya yang Allah bagi. Jadinya ada empat kelebihan takut kepada Allah Ta'ala. Cuba ulang apa dia empat kelebihan itu. Yang pertama ialah Allah SWT akan menggunakan petunjuk, ini hidayah. Yang kedua, Allah SWT akan menggunakan rahmat. Yang ketiga, Allah SWT menggunakan ilmu. Yang keempat, Allah SWT akan menggunakan keredaan. Keredaan artinya ada empat semuanya. Okey. Janji Allah SWT kepada orang yang takut kepada Allah, yakni al-khauf. Apa janji Allah kepada orang yang takut kepadanya ni? Allah SWT menjanjikan syurga. Syurga kepada orang yang takut kepada Allah. Firman Allah SWT dalam surah An-Nazi'at ayat 40 hingga 41 yang bermaksud, dan adapun orang yang takutkan kebesaran Tuhannya dan dia menahan dirinya daripada menurut hawa nafsunya, maka sesungguhnya syurga ialah tempat tinggalnya. Artinya siapa takut kepada Allah Ta'ala dan menahan dirinya daripada nafsu. Kata ni namanya manusia banyak dugaan. Di mana dugaan ni, kalau kata ni tahan artinya menahan diri daripada nafsu kata ni. Kalau kata ni tahan, insya-Allah syurga tempat kata ni tinggal. Artinya jangan kalau dibagi dugaan itu jangan cepat mengalah. Banyakkan beristighfar lah. Itulah mengenai dengan tajuk takut akan Allah Ta'ala. Jadinya itulah isinya. Di antaranya cikgu ulang lagi balik pengertiannya, dalil takut akan Allah Ta'ala. Kemudian apa lagi tu? Kemudian ialah mengenai dengan pendorong rasa takut akan Allah Ta'ala. Kemudian manfaat adanya perasaan takut kepada Allah Ta'ala, kelebihan orang takut kepada Allah Ta'ala, dan janji Allah Ta'ala bagi orang yang takut kepadanya. Itulah isi tajuk hari ini. Okay, sampai sana dulu. Cikgu harapkan kamu faham apa yang cikgu terangkan ini. Wallahu alam bisawab.